Assalamualaikum ya, salam sejahtera. Nama saya Puteri Raya Zainal binti Muhammad Azril. Saya dari SMK Tera Pemai, Zon 1 Kuala Lumpur, Kod Sekolah WEA 060. Aktiviti pertama saya ialah pull and drop. Ready, 1, 2, 3. Aktiviti kedua ialah pukulan voli. Seterusnya ialah menimbang bola. Ready. Okey. Timbang bola. 1, 2, 3.
Serafina dia lakukan drive menyulurkan dua bola. Okay. Ready? Persisten ya. Satu, dua, tiga. Relax. Aktiviti kejelasan, aktiviti pertama ialah shuttle run. Kita pengukur pertama berukuran 7 meter. Kita pengukur kedua berukuran 3 meter. Okay. Okay, ready? 1 minit. Okay. 1, 2, 3. Go, Renan. Yes, go. Go, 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 go. Okay, dah 30 second. Go, go. Go, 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 push, push. Go, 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 go. 30 second. Go, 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 push lagi. Enjoy, enjoy. Go lagi. Enjoy lagi, Rana. 15 second less. Go! 10 seconds, go! 5 seconds, go! Okay, time is up. Okay. Masa rehat dari sekarang. Tarik nafas dalam-dalam. Ada lagi 2 minit. Tarik nafas dalam-dalam. Jangan tahan.
Tinggal 1 minit 30 saat. Okay, ready. Okay, push up 1 minit. Okay, kaki jaga, buat sampai habis, jangan separuh eh. Okay, ready. 1, 2, 3. Bagi kena botol tu. Go. Okay, time berapa 3 minit. Okay. Okay, nak jalan-jalan. Nak lanjut apa? Nak speed lunge sekarang ni? Nak buat atas tu kan? Tak. Boleh? Tak apa-apa. Biar dia. Setiap kali touchdown tu 1 point. Eh, sini sikit dah. Gelap sangat. Tak nampak dia punya touch. Dia punya lighting tu gelap. Sini sikit. Okey. Minit 40 saat. Tapi dia tak sempat nampak eh. Tangan tu bagi nampak tas. Nampak. Okey. Masa tinggal 1 minit 20 saat. Boleh. Okey. Last 1 minit. All out eh. Ayah bagi tahu masa je, Rana kira sendiri. Okay, activity split lunges. 1 minit, ready? Touch down saja, okay. Satu, dua, tiga. Tas betul-betul. Saat tinggal. Go, go, go.
go. Come on. Yes. Turun sikit, jangan tinggi sangat. Okay. 30 saat. Go. Last 30. Touch. Okay. Second last. Go. Kaki turunkan sikit. Go. Yes, go. Touch. 2, 1. Okay, time's up. Okay, saya terima kasih. Okay.